Okay guys, macam biasa, korang buka dashboard panel ni. Okay, so dekat belakang tu korang boleh tengok ada slot untuk USB. Okay, kalau nak tahu, tengok dekat dalam glove box korang tu, wire tu kat mana. Okay, so korang tarik wire tu, korang boleh jumpa lah dia punya wire USB yang cucuk kat radio. Okay, yang ni kabel original yang memang dalam kereta ni. So nanti aku akan cabut dia punya warna kabel tu. Okay, so aku akan slot in dekat belakang radio tu. So kabel tadi tu dia keluar kat bawah ni lah, yang dekat tempat USB port asal tu. Ok, ni port asal aku dah buka awal-awal. So nanti aku akan slot in sajalah macam biasa. So kita boleh pakai thumb drive ke, wujud telefon ke dekat tempat asal dia. So tak payah guna glove box lagi. Okay, lepas tu boleh potong wire ni. Okay, sebab kita nak sambung dekat kabel yang original. Okay, kabel yang ni. So lepas korang dah tape semua, okay, boleh pasang balik. Okay, kita boleh test lah, tengok ada dia boleh terima signal tak. Okay, kalau tengok kat sini aku punya thumb drive dia boleh read. Okay, lagu pun boleh keluar. So maksudnya berjaya lah. Okay, so ni hasil dia. Okay, lagu pun ada. Okay, aku try cabut. Okay, so dia dah disconnect. And then selain tu korang boleh guna untuk dengar lagu dari telefon kan, guna kabel. Kalau korang tak nak guna bluetooth. Untuk iPhone aku rasa tak boleh, tapi kalau untuk Android tak ada masalah. Okay, so semoga bermanfaat lah. Kalau ada apa-apa korang boleh komen, okay, like, share, dan jangan lupa subscribe.